Mira, de la de la بسم الله acah-acah tapi ni memang kita kena acah-acah ni bos, jangan tunjuk kita panik. Panik enggak? Masa enggak panik? Tuh tadi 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 ni hiding ni. Jangan pernah kau panik. Kita healing boost dulu, baru kita pergi push budak tau. Asal bunuh kau? Aku. Aduh, sorry lah. Kau tak beritahu tadi. Maksud saya mati, mati ngawak nanti tadi. Kalau saya mati ngawak, kenapa bunuh saya? Macam mana? Aku pakai hack. Wei. Wei. Tak akan sebab kat kawan kecil. Tutuplah eh geng, MC saya tu nak training. Sudah aku ni, aku duduk lama-lama bukit ni mati aku. Sumpah aku mati geng, sumpah aku mati. Takut apa? Di sini selamat sikit. At least aku boleh dengan step dia. Entah dia, seko.
Sumpah aku mati ni kalau aku tak settle dia. Paning ya. Masa enggak? Pura sana. Lagi bisa aku pergi sign board tu. Jadi kopen lagi tau. Susah lah, takut lah. Sudah ha. Kau pergi situ lagi lagi bisa. Dah. Aku tu nasib je menang. Sebenarnya nak apa nak mati lah aku geng tadi. Nasib tu. Siapa yang menang? Namanya susah dia Messi. Tu lah susah geng. Tapi esok tournament saya kau balik. Nanti PI tu saya kena off balik lah. PI nanti veteran ni lebih lah MSC so. Sebab tak tak silap memang PI memang MSC so lah. Biar esok tak apa ni kira bila saya dah training MSC so baru saya belajar MSC pakai MSC so dia jadi sedap lagi bila pakai MSC so. Dia macam melekat je. Cuma yang pakai Mrs. Off on dia nak pakai off jadi pisang. Kalau boleh korang pun belajar-belajar lah Mrs. Off. Korang tak pun kan, contoh korang main kat klasik korang off dulu nanti tournament baru on balik. Oh sumpah geng. Enak ah. Sama ke MSC kat jenis sama je cuma PI nanti tak tak silap tournament tu kena MSC off. Tu saya main tukar-tukar ni kena pakai MSC on kena pakai off. Standby kan tadi ni. Oi, serius ah. Weh serius lah tak mati lagi. Weh aku dah hit dia. Sumpah lagi tak tak. Serius lah. Aku dah tembak dia banyak kali ke. Banyak. Jangan Mak Faiz. Jadi, jap saya. Mana?
Bro, kau ni geng? Si baik. Apa asyik kat dia juga. Mana support aku? Tu minta lagi. Matilah kau.